Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat hijrah yang beriman, disebut sebagai malam yang lebih mulia dari 1000 bulan. Banyak amalan malam Lailatul Qadar yang dapat dilakukan umat Islam untuk mendapatkan pahala berlipat ganda. Malam Lailatul Qadar jatuh pada tanggal-tanggal ganjil di 10 terakhir bulan Ramadan. Ini kerana pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan terdapat berbagai macam keistimewaan yang dirasakan oleh umat Islam. Di antara banyak keutamaan yang terdapat dalam bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar termasuk di dalamnya. Selain menjadi malam 1000 bulan, beberapa keutamaan malam Lailatul Qadar ini akan menambah keistimewaannya. Lailatul Qadar merupakan malam turunnya Al-Quran yang menjadi petunjuk bagi seluruh umat manusia. Oleh kerana itu, memperbanyak ibadah di malam tersebut merupakan bentuk penghormatan terhadap wahyu ilahi. Amalan malam Lailatul Qadar dianjurkan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, umat muslim dianjurkan untuk memperbanyak amalan malam Lailatul Qadar di malam-malam tersebut, khususnya dalam membaca Al-Quran, berzikir dan berdoa. Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berikut ini 7 amalan utama yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus kita lakukan pada malam Lailatul Qadar. 1. Itikaf. Itikaf berasal dari bahasa Arab akafah yang bermakna menetap, mengurung diri atau terhalangi. Menurut istilah syar'i masyhur di kalangan ulama, itikaf adalah menetap atau berdiam dalam masjid disertai puasa dan adanya niat. Perihal itikaf disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 125. Dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah itu Baitullah, tempat berkumpul bagi manusia dan tempat yang aman. Dan jadikanlah sebahagian makam Ibrahim tempat solat. Dan telah kami perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail, bersihkanlah rumahku untuk orang-orang yang tawaf, yang itikaf, yang rukuk dan yang sujud. Beberapa riwayat mengatakan dianjurkan untuk memperbanyak berzikir, solawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tilawah Al-Quran, membaca tafsir dan amaliah-amaliah ibadah lainnya. Tak lupa tetap menjaga kesucian diri selama beritikaf. 2. Membaca doa Lailatul Qadar. Malam puncak Lailatul Qadar mengatakan bahawa salah satu amalan yang dilakukan untuk menyambut malam Lailatul Qadar adalah membaca doa. Doa yang dimaksud adalah doa Lailatul Qadar sebagaimana dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Tirmizi, dikutip dari kitab Riyadhus Shalihin Imam An-Nawawi, dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Wahai Rasulullah, bagaimana bila aku mengetahui malam Lailatul Qadar? Apa yang harus aku ucapkan?" Beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ucapkanlah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf dan suka memberi maaf, maka maafkanlah aku. Hadis riwayat Tirmizi. 3. Mendirikan solat Qiyamul Lail. Sahabat hijrah yang beriman, amalan lain yang dianjurkan dalam menyambut malam Lailatul Qadar adalah melaksanakan ibadah solat. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang menghidupkan Lailatul Qadar dengan penuh iman dan muhasabah, dosanya yang telah lalu akan diampuni. Hadis riwayat Ahmad dan Tabrani. 4. Memperbanyak membaca selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat merupakan salah satu amalan yang memiliki keutamaan luar biasa. Disebutkan dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memberikan syafaat paling banyak kepada orang yang berselawat padanya.
Orang yang paling berhak mendapatkan syafaatku di hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersolawat kepadaku. Hadis riwayat Tirmizi. Sahabat hijrah yang beriman, Allah Subhanahu wa Ta'ala juga telah memerintahkan hambanya untuk berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana firman-Nya dalam Quran surah Al-Ahzab ayat 56. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya berselawat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. 5. Membaca Al-Quran. Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selama Ramadan umat Islam dianjurkan untuk membaca Al-Quran hingga khatam. Sebagaimana diterangkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Bukhari, Jibril menemuinya pada tiap malam-malam bulan Ramadan dan dia Jibril bertadarus Al-Quran bersamanya. Hadis riwayat Bukhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga telah berfirman dalam Quran surah Al-Isra ayat 82. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga telah berfirman dalam Quran surah Al-Isra ayat 82. Dia mengatakan orang yang membaca Al-Quran akan memberikan ketenangan jiwa dan membersihkannya dari penyakit hati. Dan kami turunkan dari Al-Quran suatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman, dan Al-Quran itu tidaklah menambah kepada orang-orang yang zalim saling kerugian. 6. Memperbanyak zikir dan istighfar. Rabi' Abdul Rauf Az-Zawi dalam bukunya Al-Baqiyatus Salihat mengatakan zikir merupakan salah satu amalan abadi yang tidak merugikan. Orang-orang yang berzikir adalah orang yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan para malaikat. Dijelaskan dalam buku tersebut bahawa sesungguhnya di antara orang-orang yang bertakwa yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang lisannya senantiasa basah berzikir. Zikir juga akan mendatangkan salawat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan para malaikat. 7. Memperbanyak sedekah. Sahabat hijrah yang beriman, malam penuh kemuliaan ini sudah semestinya disambut dengan amalan-amalan yang mulia seperti bersedekah. Sedekah merupakan salah satu bentuk ungkapan syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, sedekah memiliki banyak keutamaan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap ruas tulang manusia harus disedekahi setiap hari di saat terbitnya matahari. Berbuat adil terhadap dua orang, mendamaikan adalah sedekah. Menolong seseorang naik kendaraannya, membimbingnya dan mengangkat barang bawaannya adalah sedekah. Ucapan yang baik adalah sedekah. Berkata yang baik juga termasuk sedekah. Begitu pula setiap langkah berjalan untuk menunaikan solat adalah sedekah, serta menyingkirkan suatu rintangan dari jalan adalah sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sahabat hijrah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah 7 amalan utama yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harus kita kerjakan pada saat malam Lailatul Qadar. Amalan-amalan tersebut hendaklah dilakukan dengan mengharap ridhonya, kerana pada malam ini para malaikat dan Jibril akan turun ke bumi seperti dijelaskan dalam Quran surah Al-Qadar ayat 4. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang artinya, pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan izin Tuhannya untuk mengatur segala urusannya. Sahabat hijrah yang beriman, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.